khalifah dengan makna bukan makna khalifah dalam bahasa Melayu. Khalifah dalam bahasa Melayu ketua silat gayung. Khalifah ataupun khilafah dalam bahasa Arab, ulama menghuraikan Ibnu Khaldun dalam mukaddimah dia, Al-Mawardi dalam Ahkam Sultaniyah, Abu Ya'la Al-Farra' Ahkam Sultaniyah, dan ulama-ulama yang lain mengatakan khilafah itu ialah iqamatuddin wa siyasatud dunya bih. Menegakkan ad-din, menegakkan Islam ini dan mentarbi urusan dunia dengan Islam. Dunia ditarbiahkan dengan Islam. Ada perkara yang dinaskan, perkara yang didiamkan. Yang dinaskan kita mesti akur. Nah, yang umum jangan keluar daripada nah umum. Yang didiamkan kita boleh buat kajian, boleh fikir sendiri, terlalu banyak. Perkara yang tak mungkin dipikir oleh akal manusia, akal manusia tak boleh capai, maka dinaskan. Kalau pilih yang lain mesti tak berjaya. Ditunjuk semua malam Isra' dan Mi'raj itu. Peranan khilafah ini membawa Nabi menegakkan, berusaha nak menegakkan negara untuk menjalankan khilafah dengan perjuangan. Semua Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul menegakkan khilafah dengan perjuangan, bukan dengan percuma. Ada Nabi yang meninggal dunia, wafat sebelum tiba masa, Nabi yang dibunuh. Ada Nabi yang berjaya menegakkan negara, Nabi Daud menegakkan negara, dinamakan khilafah. Khilafah Daud dinamakan khalifah. Nabi Sulaiman anaknya dinamakan raja. Tak penting khalifah ke raja ke presiden ke apa, yang penting iqamatul din wa siyasatud dunya bih. Ini penting. Tuhan sebut, khalifah pun Tuhan sebut, raja pun Tuhan sebut, imam pun disebut dalam Quran. Dalam hadis disebut siasah, politik. Kanat Banu Israel tasusuhumul anbiya, adalah Bani Israel yang menjadi pemimpin siasah mereka ialah Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam. Orang Melayu tak boleh sebut politik dalam masjid. Sebut politik tak boleh, sebut pemerintahan boleh, kepimpinan boleh. Samalah tu. Sebut bodoh tak boleh, tak cerdik tak apa, padahal sama je. Sama je. Ini dia, ini mesti kita faham.